V. So terima kasih kepada V Agent kerana menjemput saya dah kali kedua. Dan saya rasa di sini bila saya datang kali kedua, saya rasa yang tersirat dalam pemikiran saya tentang marketing, mendapat ilmu sebanyak lebih kurang dalam 40% sekarang. So saya need lagi almost 60% dan akan sentiasa bersama-sama dengan V Agent untuk mengetahui lebih lanjut dan mengharapkan bantuan daripada V Agent untuk membantu kami dalam syarikat kami dan untuk memasarkan produk kami dan mendapatkan ejen-ejen yang berkualiti. Itu yang dapat saya kongsikan bersama-sama untuk semua para usahawan-usahawan yang baru di luar sana, kerana ilmu adalah yang terbaik, duit nombor 2. So kalau tanpa ilmu, duit banyak pun tak guna. So kalau duit ada, ilmu ada, insya-Allah excellent, dan pembelajaran sentiasa kena ada. Kalau tak ada ilmu yang kita pelajari daripada guidance, memang usahawan akan mengalami kegagalan. Pengalaman saya daripada tahun 1997, mula dengan spa dan mempunyai penjung spa, dan sekarang saya baru dapat yang betul-betul macam mana untuk mencapai kejayaan. Kalau selama ini turun naik, so sekarang ada guide yang saya dapat rungkaikan macam mana nak dapat keuntungan, macam mana dapat memberi komisen kepada ejen dan semua sekali. Yang saya rasa selama ni saya tak ada, cuma ada duit untuk handle tetapi tak boleh berjaya. So far, insya-Allah dengan ada guidance daripada V Agent, saya dan partner saya insya-Allah akan mengikuti segala apa yang diajar, insya-Allah.